Nampak? Ha, itu yang kita nak ambil. Nak ambil. Jadi macam mana Allah nak tolong kita tu? Kalau kita pakai singlet pagoda, dekat jaga tu pun kita dah kena halau dah, orang panggil kita gila, tuan-tuan. Okey. Orang panggil kita gila, kita takkan berani buat. Ini pergi jumpa Tuhan. Cuba lain kali, tuan-tuan, kalau ada kawan kita minta maaf, tuan-tuan, saya sebut benda ni. Kawan kita pakai singlet pagoda aje sembahyang, apa cakap kat dia? Apa cakap kat dia? Gila ke kamu ni? Ada orang cakap macam tu? Kalau nak jumpa katakan sultan pakai singlet pun orang kata gila lah. Ini nak jumpa raja segala raja kita pakai singlet pagoda. Tu yang Allah guna perkataan gila banyak dalam Quran tu, manusia tak perasan. Okey, sebab apa mereka tak perasan? Sebab kita tak baca Al-Quran. Tuan-tuan, eh? Jadi yang tu nak kita nak ambil tiba apa yang sebenarnya panjang saya cerita, tuan-tuan, eh? Yang sebenarnya benda yang very basic in our life tapi kita misunderstood. Kalau benda yang paling basic pun kita misunderstood, benda yang core, tuan-tuan, misunderstood, apalagi yang bawah ni? Kalau dia punya punca dia tu dah salah, tuan-tuan, yang lain semua akan ikut salah. Nampak? Itu yang kita nak kena balik-balik kepada Al-Quran. Itu sebab kenapa Allah suruh kita mengaji tajwid. Kenapa Allah suruh kita mengaji bahasa Arab Al-Quran. Okey? Yang lain-lain tu tuan-tuan ikut lah. Okey? Belajar tafsir dan sebagainya. Walaupun tuan-tuan baru belajar bahasa Arab Al-Quran, tuan-tuan baca tafsir, Allah akan bagi tuan-tuan faham cara yang betul. Sebab tuan-tuan memenuhi Allah Ta'ala punya requirement. Apa dia? Ta'allamal Quran. Belajar Al-Quran. Okey? Ha, itu tuan-tuan nak kena ambil. Jadi bila Allah, bila kita tak dapat lagi title tu, pastikan kita dapat title tu. Sebab kalau kita tak dapat title tu nanti, Allah takkan jaga kita daripada syaitan. Orang yang dapat title tu pun kena juga, tuan-tuan. Okey? Tapi Allah masih protect dia. Kita hari ni bila kita buat dapat satu prinsip, kita amalkan. Kita ni tak perfect. Okey, itu sebab orang tanya saya tu, ustaz pun kena tipu. Memang orang yang berazam nak taat, tuan-tuan. Okey, dia kena juga. Tapi Allah akan bagi dia ingat cepat. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah. Orang apa? Di antara ciri orang bertakwa ni, dia melakukan kesalahan juga. Tapi sebab dia punya visi dia jelas. Apa visi dia? Saya nak taat. Tu visi dia. Dalam dia menjalani dia punya proses tu, dia ada masa dia akan terlupa. Kena juga. Bila terlupa je, dia terperangkap. Okey? Kena dia dengan syaitan. Tapi Allah akan bagi sistem, alam sistem bagi dia. Ingatkan dia. Dan fastaghfiru lidzunubihim. Dan dia akan cepat-cepat mohon ampun dan berazam untuk tidak ulang lagi. Walaupun masa akan datang mungkin akan ulang, tapi Allah bukan nak tengok kita buat ke tak buat, Allah nak tengok keazaman kita. Sebab bila kita berazam, walaupun kita buat, tapi kita punya proses buat tu makin lama makin kurang. Sebab kita punya hidup bukan nak cari perfection, kita punya hidup is a continuous improvement. Itu yang Allah nak. Tapi nak improve, you must know the rule. You must learn the rule. Baru you boleh apa? Improve. Okay? Itu dia. Jadi kita sambung sikit, tuan-tuan. Hari tu kita dah sebut pada buku You Are The Best ni. Okay? Mereka yang rapat dengan Allah, ini dua ciri. Ya. Tuan-tuan tengok pada muka surat apa? 47, 48 dan 49. Itu saya nak ringkaskan saja sampai muka surat apa? Apa yang sebenarnya apa yang saya cerita pun dah tergandung dalam apa? Yang saya cerita tadi dah tergandung dalam ni dah. Cuma nak cerita sikit, tuan-tuan. Ya. Bahawa hari ini kita nak rapat dengan Allah, saya ringkaskan kalau tuan-tuan tengok pada muka surat 48 tu. Okey, nak dapat cinta kepada Allah, dua benda kena buat. Nombor satu, kena jaga ibadat fardu kita. Ibadat fardu nombor satu apa? Al-Quran. Ibadat fardu nombor dua apa? Solat. Sebab rukun Islam yang pertama adalah syahadah. Dan syahadah itu adalah kita punya pengakuan nak taat pada Allah, bermakna pengakuan kita nak belajar Al-Quran. So makna Al-Quran duduk pada syahadah yang pertama. Tapi orang tak perasan itu. Sebab orang tak mengaji bahasa dia. Perkataan Tuhan tu, ilahun tu maknanya pengabdian, maknanya ikut peraturan. Jadi orang tak perasan. Sebab hari ni, tuan-tuan, orang boleh solat, boleh puasa, boleh zakat, boleh pergi haji, pergi umrah, tapi Quran dia ambil sambil lewa. Dia tidak perasan bahawa Quran duduk pada syahadah yang pertama.
Okey, dan solat pun sebenarnya nak menyokong syahadah tu. Menyokong syahadah apa maknanya? Kita punya, dia panggil apa? Kita punya keazaman, janji kita nak patuh pada Allah, ikut perintah Allah. Mana mungkin kita ikut tak ikut perintah Allah kalau kita tak belajar Quran? Tak mungkin. Begitu juga kita punya puasa. Itu sebab kenapa puasa tu diturunkan pada bulan Al-Quran. Sebab apa? Objektif hidup adalah Al-Quran. Begitu juga dengan zakat. Nanti masa lain saya huraikan apa kaitan zakat tu dengan Al-Quran. Dan begitu juga dengan haji dan umrah. Itu sebab tuan-tuan, kalau tuan-tuan pergi haji dan pergi umrah, tuan-tuan kena tahu visi tuan-tuan kenapa pergi haji dan umrah. Itu sebab tanda-tanda tuan-tuan pergi haji dan umrah, tanda umrah tu mabrur tuan-tuan, atau haji tu mabrur, tuan-tuan balik daripada umrah dan haji, tuan-tuan punya semangat untuk belajar Quran akan meningkat. Itu tanda haji atau umrah tu mabrur. Tapi itu nak kena elaborate lagi banyak tuan-tuan. Saya cuma cerita je tu. Okey, macam mana tuan-tuan nak tahu tu, tuan-tuan kena belajar. Baru tuan-tuan tahu. Okey, sebab hari ni kita cuma berharap saja, harap-harap kita dapat haji dan umrah. Tak boleh harap tuan-tuan, tak boleh angan-angan. Kita kena tahu sama ada kita dapat tidak haji umrah. Haji atau umrah yang mampu. Kita kena tahu, bukan setakat main agak-agak aja. Rasa-rasa tak ada. Semua tu Allah dah sebut dalam Al-Quran. Siapa orang yang dapat umrah dan haji yang mabrur? Saya ringkaskan, orang yang dapat umrah dan haji yang mabrur, apabila dia balik daripada haji dan apa umrah, dia punya semangat untuk belajar Al-Quran akan meningkat. Itu tanda dia dapat haji, umrah dan haji. Haji dan umrah yang mabrur. Nah, itu kita nak kena belajar. Itu sebab kenapa bila kita pergi haji, kita kena belajar apa tujuan pergi haji. Nampak? Begitu juga kita solat. Apa tujuan solat? Objektif solat tu. Yang ni kadang-kadang kurang sikit dibincangkan dalam kita apa membahaskan bab solat. Dan sebenarnya tujuan solat tu adalah nak mendukung Al-Quran. Itu yang kita kata iyyaka na'budu tu. Tapi hari ni kalau kita solat, kita kata iyyaka na'budu, tapi kalau kita tak belajar Al-Quran, kita buat apa tuan-tuan? Itu sebab Allah kata fawailul musallin, celaka orang solat ni. Kenapa dia celaka? Dia cakap lain, dia buat lain. Dia kata dalam solat, dia kata saya nak taat. Tapi dia tidak ambil inisiatif pun nak taat, nak belajar Al-Quran. Mana mungkin taat kalau kita tak belajar Al-Quran? Okey? Jadi, nak dapat kecintaan Allah ni, nombor satu, kita kena sempurnakan amalan fardu kita. Dan amalan fardu nombor satu yang kita nak kena sempurnakan adalah Al-Quran. Lepas tu diikuti dengan solat. Okey? Puasa, zakat dan haji. Semua tu nak menyokong perkataan Islam. Bunian apa? Bunian Islam ala kham, dibina Islam tu atas lima tiang. Apa Islam tu? To surrender. Tapi hari ni orang terjemah Islam, Islam apa? Selamat, selamat. Islam bukan selamat. Itu salima, perkataan asal salima, itu makna selamat. Tapi perkataan aslama makna dia berbeza. To surrender, untuk menyerah diri, mengabdi diri, mematuhi peraturan Allah. Itu dia panggil Islam. So kalau you kata I'm a Muslim, saya seorang Islam, saya nak cakap apa? Kita nak cakap saya nak taat pada Allah, saya nak ikut peraturan Allah. Bermakna dalam bahasa yang spesifik, saya nak belajar dan mahirkan diri saya dengan Al-Quran. Itu bermakna I'm a Muslim. Tapi hari ini kalau orang tu kata I'm a Muslim tapi dia tak belajar Quran, dia buat apa? Dia tipu Tuhan. Itu je. Itu kita nak kena apa? Nak ambil apa? Perhatian kat itu. Sebab hari ni syahadah bukan setakat lafaz. Hari ni lafaz tak cukup. Sebab iman tu bukan dengan lafaz. Lafaz dengan mulut, benarkan dengan hati. Mana cakap sungguh-sungguh kat sini, lepas tu laku ke perbuatan. Itu boleh bagi iman. Okay? Walaupun bila kita lafaz dari segi legal, memang kita Muslim. Tak ada siapa boleh pertikaikan kita. We are not Muslim. Tapi dengan hukum syariah, makna hukum legal, peraturan dunia kita selamat. Tapi peraturan Allah belum tentu. Sebab Allah tidak hanya nilai sesuatu dengan hanyalah lafaz. Okey. Jadi kita terus. Jadi itu syarat pertama. Nak dapat kecintaan Allah, jaga ibadat fardu kita, amalan fardu kita. Okey, sempurnakan. Cara nak jaga, kena belajar. Kena mahirkan diri. Belajar benda tu, makin kita faham, kita amalkan. Makin kita faham, kita amalkan. Okey?
Yang kedua, kita kena tambahkan amalan-amalan sunat kita. Okey, solat sunat tahajud, sedekah sunat dan sebagainya. Itu semua amalan-amalan sunat, buat baik pada manusia. Okey, jadi kita tambahkan amalan-amalan sunat kita, Allah akan cinta dengan kita. Ini dia tuan, itu yang kita bincang pada hadis, pada muka surat apa hari itu? Pada muka surat 47 hari itu. Macam mana nak dapat kecintaan Allah, pada buku You Are The Best itu, kita ada cerita dah. Nak dapat kecintaan Allah tu dalam hadis tu, kena sempurnakan amalan fardu dan tambahkan lagi amalan-amalan sunat kita. Okey? Okey tuan-tuan. Jadi kalau kita tengok kat situ, kita baca sekali lagi tuan-tuan. Jadi okey, antara tanda seseorang itu dicintai Allah adalah dianugerahi kemanisan dalam melakukan ketaatan. Itu tanda manusia itu dicintai oleh Allah. Okey. Suka berzikir, membaca Al-Quran, beribadat kepadanya. Setiap amalan dilakukan sama ada ibadat khusus maupun ibadat umum akan terasa ringan sebagaimana firman Allah. Hari ini tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak tuan-tuan punya urusan hari ini jadi ringan, tuan-tuan kena buat apa? Allah minta satu. Okey. Tuan-tuan letak a strong determination. Apa strong determination tu? Azam apa? Cakap, ya Allah, hari ini saya nak taat kepada kamu. Saya nak lakukan setiap aktiviti saya, sedaya upaya saya, ikut peraturan kamu. Ha. Kalau kita cakap tu sungguh-sungguh tuan-tuan, Allah akan ringankan kerja tuan-tuan. Dan Allah sebut ni pada surah, tuan-tuan tengok pada surah Al-Baqarah ayat 45. Pada surah Al-Baqarah ayat 45, Allah kata, wasta'inu bis-sabri was-salah. Mohonlah pertolongan Allah tu dengan sabar dan solat. Okey, bila Allah tolong kita apa jadi tuan-tuan? Bila Allah tolong kita apa jadi? Tidak akan ada satu benda pun yang berat pada. Sebab apa? Sebab Allah punya strength is unlimited. Nampak? Itu sebab Allah kata, wahai manusia, yang sebenarnya kamu ni sangat perlu kepada aku. Sebab pada ayat lain Allah kata, antumul fuqara ila Allah. Antumul fuqara ila Allah. Apa dia? Kamu ni sangat perlu pada aku. Tapi kita rasa seolah-olah kita tak perlu pada Allah. Betul ke kita tak perlu pada Allah ni? Okey, kalau kita kata kita tak perlu pada Allah tuan-tuan. Sekarang ni, Tuhan, aku tak perlu pada kamu. Tuhan berhentikan jantung kita, jalan ke sini lah. Ha, nampak. Itu pun cukup dah tuan-tuan . Tapi hari ni kita mendabik dada tuan-tuan. Dengan kemahiran dan kelebihan yang Allah bagi kepada kita, kita kata kita ini adalah orang yang hebat. Jangan tuan-tuan . Jangan macam tu. Itu sebab Allah sebut . Allah kata, mintalah pertolongan aku wahai manusia dengan sabar dan solat. Mana sabar dan solat saya rekas . Sabar dan solat dengan ketaatan. So yang sebenarnya nak minta pertolongan pada Allah, tuan-tuan buat apa? Tiap-tiap hari sebelum buat kerja tu, cakap, ya Allah, saya ni hamba, saya tak ada apa pun ilmu kekuatan, ya Allah. Saya need your help, ya Allah. Tapi saya berazam, ya Allah, akan taat pada kamu. Tapi tuan-tuan jangan cakap je. Apa tak? Macam mana tuan-tuan nak cakap macam tu? Orang yang hanya boleh cakap macam tu, orang yang belajar Quran tu. Orang yang tak belajar Al-Quran, dia tak boleh cakap macam tu. Sebab, kalau dia belajar Quran, memang dia sungguh-sungguh nak taat. Walaupun dia belajar seminggu sekali. Allah bukan suruh belajar tiap-tiap hari. Allah suruh belajar sedikit demi. Kalau tuan-tuan ada that sijil tu, sijil takwa, mana belajar Quran, baru tuan-tuan boleh cakap, ya Allah, saya hari ini nak taat pada kamu. Bila tuan-tuan cakap macam tuan-tuan, apa akan berlaku? Allah sebut pada ayat 45 tu, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiy. Allah kata semua urusan kerja kita dia akan jadi berat kecuali kepada orang yang fokus saja. Apa orang yang fokus? Orang yang sentiasa cakap pada Allah, saya nak taat pada Allah. Kalau tuan-tuan cakap macam tu, semua urusan tuan-tuan akan jadi ringan. Allah akan tolong. Allah akan hantar malaikat tolong tuan-tuan dalam buat kerja tuan-tuan. Sebagaimana Allah hantar malaikat kepada pejuang-pejuang perangan Badar dahulu. Itu yang dipanggil work smart. Apabila kita work dengan pertolongan para malaikat tiap-tiap hari. Ingat tuan-tuan ni, dalam kerja semua variables adalah beyond our control. Semua. Okay? Semua. That's why we need Allah very much. Itu yang minta pada Allah tuan-tuan. Apa conclusion kita tuan-tuan hari ini? Tuan-tuan kena belajar Quran. Baru Allah akan tolong tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tak belajar Quran, Allah tak akan tolong. Okay, you akan work hard. Okay, jadi minta pada Allah, ya Allah, bagilah supaya hati ini
ya Allah, cenderung untuk belajar Al-Quran. Okey, dan dua benda yang saya nak tuan-tuan jaga hari ini, mula-mula sekali tajwid. Kalau tuan-tuan tak mengerti tajwid, pergi mengerti tajwid. Sikit-sikit pun tak apa. Lepas tu tuan-tuan kena belajar bahasa Arab Al-Quran. Mesti kena belajar tuan-tuan. Eh? Walaupun sedikit pun sedikit. Seminggu sekali, apa banyak sangat tuan-tuan. Okey, minta pertolongan pada Allah supaya kita mampu lakukan itu. Okey, setakat itu wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wallahu a'lam. Seperti biasa siapa-siapa nak apa? Bagi sumbangan apa? Apa tu dia panggil apa? Pada matafis. Dan sebenarnya ada orang minta tolong saya tuan-tuan. Ada satu pusat pengajian dia apa? Di Kedah, dan dia baru nak buka pengajian tu. Tapi dia nak kena pembayaran orang kampung tuan-tuan, tak mampu. Tapi dia nak kena sewa tempat tu, nak kena beli peralatan. Jadi minta saya kalau tolong, kalau siapa-siapa boleh bagi sumbangan dalam lebih kurang 2,000. Tapi tak apalah, kalau tuan-tuan apa-apa itu tuan-tuan boleh niatkan lagi ni, dan sebahagian itu saya akan bagi kepada mereka. Okey, setakat tu. Wallahualam.